Dalam hal itu mengakui masih wujud budaya lama cuba mendapatkan komisen ketika berurusan dengan kerajaan. Justru beliau mahu amalan tidak bermoral itu dibersihkan walaupun mengambil masa agar imej negara dilonjakkan kembali di mata dunia. Kita tak boleh nafikan masih ada. Saya pun masih dengar kadang-kadang dikata orang minta komisen dari pejabat saya, pejabat menteri, pejabat pegawai. Ini kerana budaya lama itu nak mau dibersihkan itu mengambil masa. Tambahnya, hanya melalui imej yang bersih, ia mampu memberi keyakinan kepada pelabur untuk datang ke Malaysia. Jelas Datuk Sri Anwar, jika tadbir urus dan tata kelola serta imej baik dapat dikekalkan, beliau percaya masa depan negara akan lebih cerah berbanding sebelum ini.